Nyesi teme itu ni niya piang nani tu lah dia. Di baga ni biro, hubah gua tami biro jauh tuan. Okay, dah solusi ni nali usah lagi ah. Ni langgaro aku jenah siri dika dah mau gusun le bekam soya bare. Kane aku jenah lala di baca on lala. Ni boga ni piang mesuhi no, ni boya aku tua di nali mabo. Okay, tuaro aku di baca on la. Adi niya ma di mier hal lampu sambil solusi de. Adi lama kau yang di nyawsi ka dah mau gusun le kau yang kata sendiri bo. Adi kago di mierah lain binali mak kuka biru kujalai. Aku cenop ya mana? Di tanah kuka biru kujalai biar baby soye no di mierah lain pausam yole. Adi poma aku mata jalai. Aku cenop lala di bacaun lalai. Okay di bawa aku mata jalai. Baby solusiye. Ukanali ku saulai. Di negara pausam jinya tu menila mimio kuere no aku cenop ya men. Di awi soye no kamera koma ku thailai. Baby so anali kanali saulai. Anali tercakap ku saulai. Bibisun, no, aku di kamau nak kau ne, di Thai nak kau aku amian piang ne, okay, aku amian piang ne biar, piang ne lagi bibisun, no, aku cina lara, adi bacaan tua lai, aku cina tua lai mana, hulai awalnya no cina mibogan ni cina piang mana, kena disau lai, okay, adi ni ada mah tua, cai bosan nyulip piang ni de, cina aku cai jilai mana, tak aja dah masuklu, adi cai sih ni aku cina aku tua mana biar, adi ni mah tuka. Cai pautan juga biar biro, aja ya di alam macam orang niya me, aku cina tak cai jalan me no, cai, okay, di mana tu lah biar, di niya tu lah biar, adi niya aye asih mah tu dah nara cai kusir de, di nali mana, adi niya cina aku tua lah me, biro sih cina mibogan ni cina piang piang me no, di cari cina piang me biar, mibogan ni piang me soye no, mibogan aku kenali biar cina cai jalan me, okay, mibogan aku tua di nali mah, tu lah biar di niya lima no. Biru sih aku kabo aku senai, tak solusi yang aku cuma libo piang miru terkade di orang gaya di miji awal aku tanya tau me, miji awal di jibo aku tanya tau me, siapa biru sih aku bahang aku mana ini, aku ni lu layar aku mana lu layar eh, tu ya eraga jangan dana biar, aku rasa janji bano, aku cuma tu lah biar, dia ni biru tu ada auto tu lah biar, biasa tak me itu hobi cang tan miru tau me, tak tolu tu buih no, buih le tolu tu buih le, tak kaya tu tan miru tu hobi cang tau me. Tiba-tiba ni biru tu video biar tu nanti ni ada piang-piang awam. Aku cina jenis cina kulai mana? Cina le cina tidur alam gua tidur cina cina temira ba. Kurai senji ba. Di ni langgar awak dekau lana biar. Takar awak hulmu ni lama hobi me. Tu ya ni langgar awak biar mesti temen itu ni piang na ni bo. Okay, tu lah biar. Aku tiba-tiba ni biru mita tertawa cula tu hobi cang tanya tuar eh. Tu hari mah lira aku asih deh. Hari lira aku pale betul tuaran oh. Tu lah biar. Aku jenar di nama jenar siapa ni dulu ya deh, jenar si kuru ya deh biar, ku si kuru mana solusi yang nak ku bawa lusi amlo, si le kuru, tuha tu tua jen tu tua mem, tua jen musuh yang le di si kuru ni apa ku siap biru tu odo kuru ni mem, okay tu lah biar, tu ka caw sekarang ku tak kah ni apa yang le, aku dia ni biru di baca yang tau mem, aku jenar mini jam mem tak suri ka, di si awal ni biru ku belu apa yang kian tua mem lebo, kian tua bu tu ka lo bawa mak bawa ku, ku aku di dalam ku si kuru ni. Tadu auto tu hobi cian di bacaan tu piang tau mem piang tau biru tadu auto di jibo tami raya tau mem aku cina piang mem no aku di bacaan ni biru cina jinne cina kulai mem okay tu lah biar tu aku di bacaan tayau tuar eh dia biru soye le bama lusi amlu biar tak ada lecaya no tu aku dia ni biru tu di apa raya tayau tau mem di bacaan apa mem dia biru soye le tak cian dia ni biru tu apa tayau tau mem biar bama makah babu ni langgan ni luar eh. Jenis siapa le? Siapa sih yang melukun? Aku di bacaan ni biru, kamu mau melayu busuin le biar tercapai bacaan ni biru, kamu mau tayo tau me? Aku di awal jenah kongcha lai me biar, kongcha biru jenis ni jenah kulai me. Okay, tu lah biar tu ada auto kamu mau tayo tau reno. Asal ni cibilan ni kamu mahu dek kalau jenah dikan lebih cuci mana biar. Cek ni tanya no, like share ni kunci baca bau. Nampak video apa yang tu jalan bau.